50. Ah, bang! Bang! Wajah rainbow, wajah rainbow. Oi, geli yo. Grafik dah semakin padu. So bila tengok benda ni. Oh, kan tinggi. Aku dah cakap. Baling. Stroke. Oh, apa jatuh? Ui, oh, apa kita? Oh, sakit. Jangan ui, rasa ni tak terjumpul ke tu. No! This and that's the name is Razed, and today my friend we gonna continue the gameplay called The Last of Us Part 2 episode kedua. So yeah, episode lepas kita boleh nampak, okay, kita dah nampak dah storyline macam mana kita flashback balik zaman muda Joel dan Ellie, dan sekarang ni kita pun dah nampak dah Ellie dah besar, Joel pun dah aku tak tengok lagi, tak nampak lagi scene jom tua dalam episode lepas. So sekarang ni kita dinner dengan Ellie. Diberi tugasan untuk keluar daripada kawasan mereka untuk scout kawasan untuk mereka dapat bahan mentah, ubat ke atau apa-apa berita. Tetapi tetapi bukan mereka aja yang scout, maksudnya orang jahat pun scout. So orang jahat tu mereka nak apa spesifik nak cari seorang perempuan, iaitu Ellie. Tu yang bahaya tu. So ya, yeah, tanpa buang masa lagi, mari kita sambung part tu. So sebelum kita memulai episode yang biasa, jangan lupa like, subscribe kepada siapa yang baru datang, share kepada siapa yang nak share kat kawan-kawan pun, komen pun pendapat tentang episode ini. Oh ya, yeah, mari kita resume the gameplay, okay? Ya, yeah, kita naik kuda, okay guys? You miss being with him? Bukan kuda kepang ah. With Jesse? With what? Jesse? No. Been together for so long. Look, Jesse's great. I love his parents. They will always be family, but we were just on autopilot. Autopilot? Oh, macam tak ngam lah. Parent dia pun tak ngam. We never talked about this stuff. I don't know. It didn't feel... really talk to me about Kat. Yeah, because there isn't much to talk about. Okay. Yow. I got the impression that you didn't really like her. Like, I don't care like about who? Her one way or the other. Oh. Okay. Okay. No, I think she's a talented artist. I've grown to like that tattoo of yours. Oh, that's tattoo kat tangan dia. And I think she wasn't right for you. Oh. Interesting. Shut up. Okay. Okay guys, kita tengah scouting bersama Dina. Ellie dan Dina tengah scouting ke lokasi yang perlu mereka pergi. So kita dah sudah sampai ke destinasi ni ya. Yeah. Aduh, aku tak mau turun. Lengoh kaki, lengoh. Ah, tiba. Ah. You want to see something spectacular? You're gonna point at your face, aren't you? Yep. Nothing is that spectacular. Okay. Oh, brother. Come on, stupid. Wow. Kita dekat mana ni? Macam bangunan yang terbiar je. Bang. Tak ada bang. Okay. Flashlight tu kena buka, guys. Wow, Gunung Everest ke tu? Okay. Ni macam maybe moment this view, huh? Ellie dengan Joel tau. It's pretty nice. Pretty nice. Yeah, this route has its perks. Okay. Okay. Where do we sign in? Come on. Moment ni... Fuck. Dengan... Siapa ni? Awkward ke? Ada benda yang berlaku ke, guys? Aku tak tahu. Oh, show view dulu. Wih, aku buat macam camera angle, guys. Nampak tu. Okay, dah habis dah. Okay. Saja buat macam movie. Eh! Hey, dia tinggal aku. Babul. Oh.
Ah, tulis lu. Okay, tulis lu. Okay, journal. Kita press to view the journal. Apa Ellie tulis? Tonight was crazy. I feel scared. Elated. Anxious. Just gotta sleep it off. We lost the ground to snow. Okay. Oh, okay. Ni buku nota dia untuk track apa yang dia buat untuk satu hari ni. Okay. Patut hang tulis tu. Aku awkward bersama perempuan ni. Bernama Dina ni. Masuk balik ke apa? Wait. Masuk balik, bro. Who do you used to do this route with? Jesse? Ah, nak masuk. Aku nak masuk. Eugene. Eugene? Right. Friend rider? Ah, oh, Eugene. Man, he was funny. Oh, yeah. Plus, he taught me about new wiring and electronics and stuff. Lulu, guys. I'll be that sharp at 73. And we all make it to 73. Alright. Ini buat apa ni? Okay, movekan besi tu. Bukan kita ada laluan yang baru. Ini ada naik atas. Okay. Through here. Through where? Through your heart? No. Don't do LGBT, guys. Ah, cepatlah naik. Alah, lambatnya. Bangunan ni penuh dengan infector, guys, aku rasa. Bukan aku rasa, memang ya pun. Obvious sangat tempat macam ni kalau tak ada penuh dengan infector, guys. Okay. Sinuson. Macam kenal tempat ni. What was this place? It used to be a radio tower. Radio tower? Radio tower! What is this? Open this. I want to search for loot. Wait. Guys. Lampu, guys. Lampu ni menarik, guys. Waduh. Yeah, I'm gonna guess this bong was Eugene's. Wait, lampu ni nama bong lah. That's mine. He gave it to me. Oh, lampu hang ke? Are you on you, actually? Oh, I wish. Eugene always had fun. Guys, lampu yang menarik, guys. Ambil dulu besi, kita nak upgrade weapon. Okay. Tapi kita perlukan tu untuk upgrade weapon kita, guys. Okay. Oh, gameplay dia masih kekal kan yang sama. Weapon-weapon ni masih sama, okay. Jadi barang semua pun mesti sama juga. So, barang-barang kita jangan terlepas pandang, okay. Itu penting untuk kita survive, okay. Buka dulu laci ni, ada apa? Pistol dan peluru. Aku kat sini tempat upgrade weapon. Rupa-rupanya tempat aku tulis diary. Sedih lah hidup. Oh, ni buka COVID-19. Tulis nama dulu. Sebelum masuk kedai, kita kena scan. Eat. Okay, on. Tulis nama. Darjah 3/2. Masuk dah teruk lah tu. Okay, sudah. Boleh masuk kedai ke, bang? Come here. Bongok lah. Okay, masuk. Oh, DJ lu. Sekejap. Okay, tak apa. Alright. Town up ahead's our last stop. Mana? Tempat tu? Take a look. Tu mesti clock tower tu, guys. Kita kena pergi kat situ ke? Mesti. Mesti. There's the town. With the big tower thing? Yep. Tu clock tower. That's where the next lookout is. Kita kena pergi sana ke? Tempat tu ada orang ke? Kau tak ada orang? Okay, kita nak scout tempat baru ni. Let's get back to the horses. Aku rasa macam something tak kena, guys. Kalau kita pergi kat kuda ni, mesti macam kuda kita mati ada sama ada orang sabotage ke apa. Aku tak tahu. Aku rasa big feeling lah. Aku tak tahu. Adakah question. Kita... Ah. Were you wearing those same clothes yesterday? They're clean. No judgment. It's patrol, you know. We're here to kill infected, not to look fancy. Okay. Still look nice. Cewa. Thank you. Thank you. Eh, ngorat. Don't do LGBT, guys. It's awkward, man. Come on. It's freaking awkward. Oh, bang, tutup balik. Oh, mak. Weh, jalan-jalan ni macam... Ah, okay. Kuda kita okay, guys. Kuda kita sekarang ni okay. Hey, Japan. Hey, Japan. Nama dia ni Japan ke? Kita kat Japan. Kau ada teringin nak pergi Japan, guys? Macam-macam Eddie ni. Trauma punya budak. Trauma punya budak. Apa perempuan dah besar dah.
Okay. Lompat. Okay. I think we should go out like Eugene. From a stroke? No. From old age. Old age. Living a long life. You? No way. Come on. You're way too reckless. Wow. Look who's talking. You'll probably die from hypothermia from wearing canvas sneakers in the snow. I am wearing boots today. Pakai Converse. Aku pernah masuk ICT dekat Shah Alam pakai kasut Converse. No, hore. Beku nak mampu eh. Jangan pakailah kasut Converse pergi masuk ICT tempat yang salji tu guys. Macam menyesal gila. Jaket bagi. Kasut dia tak bagi guys. Glove bagi. Eh, glove tak bagi eh. Tangan kena beku lah. Aduh. Kasut kaki tu macam nak. Macam nak dah dapat. Hey, should we check these houses out? Frostbite. Seems quiet, but we can if you want. I bet they still got supplies. Okay. Kita nak dismount ke sekarang? Dismount lu lah, tengok lu. Kuku dapat ni, kita pun mana boleh yakin pro sangat kan? Kita dah buat pro apa pun tak. What do you know about this place? Okay. Just another evacuated neighborhood. Ambil lu. Infected almost never make it out this far. What is this? Wait, cut. We usually catch him on the outer perimeter. Okay, flip. 80 brain, bronze. Ooh, okay. This one. Isn't okay, it want... one of those superhero cards you're all into? Oh, yeah. Read. Tercerator. Okay. Put away. What are you doing tonight? Jangan ajak aku pergi malam ni pula. I was... Ubat ke? Upgrade tu? I've been inviting Joel to watch a movie. Oh. You guys good? I'm good. I'm sakit pula. What movie you guys gonna watch? What's Joel into? Curtis and Viper 2. That's the one that's been on my radar for a while. Oh. Oh yeah. Wait, I think movie and Joel ke? Bala-bala. 80s action movies. Okay. He's really into them. Oh no. I actually really like them too. Okay. What about you? What are you doing later? Some people were talking about sneaking out. Going sneaking sledding. Malam-malam nak sled. Yeah. You wanna meet up after? Okay. Maybe I'll... Eli, tak masuk. Tak masuk aku tidur. Boleh panjat ke ni? Tak boleh. What's Curtis and Viper 2 about? Okay, so two former commandos that go rogue to fight bad guys. Okay. And I think in this one, they go up against Russian spies or something. I'm more interested in this than I thought I would be. Okay, Ellie ni lebih nampak dia macam tak mau sangat kan tau. Tembangan dia ni macam dah awkward kan. Aku tak tahu nak kata lah guys. Yalah, I don't do LGBT, I don't know the... temperature dropped. Tak faham tu perangai dia pun ni. So what do you want from me? Ambil jawab dulu. Easy. Sabar kuda sabar. Oi, yo. Ini bukan vektor makan ni. What the fuck? Ni kan manusia. Ni bukan manusia. Looks like infected did this. Betul tu. How many you think it would take to bring down a moose? More than one. Where the hell are they? I don't freaking know. Let's go find them. Let's go. It's quite long gun. Okay. Arar. Wait, aku on AMC dah. Oh, kan senang buat weapon je ni. Tak payah nak upgrade untuk swap weapon. Tapi mestilah kena. Nanti nak tekak sniper. Shit. I hear some inside. Alah, ada orang kat. How the fuck did they get in there? More importantly, how do we... Dina, this way. Ada orang kan? Depan kita ada seekor, guys. Depan kita ada seekor.
Dia tengah makan ke? Okay, diam Dina. Tutup lampu Dina. Diam, diam, diam. Aku nak settle dia ni. Dia ni runner guys. So boleh. Haa, makan apa tu? Paru-paru. Oh, cucuk tu. Ellie take down dia okay sikit guys. Daripada orang tu nak kena kepok kepala lambat. Ini dia pisau. Okay. Let's see if we can get around to the back of the supermarket. Ada barang tak di nah, belakang ni? Hang lain kali kalau jumpa barang bitau lah aku. Okey, ni ada. Tak ada. Okey, ni sini clear. Sini pun clear. Sini lagi clear. Kat mana lagi? Gear ala verpar. Oi, belakang ni. Ya. Bismillah. Alah. Lock. Aku rasa kena laluan sini guys. Aduh, janganlah buat bising kak sangat. Aku tak mau kanji lagi. Aku dah cakap. Baling. Stroke. Oh, that's freaking nice. You good? Yeah. Nasib baik dia bagi aku option macam ni guys. Aku tak mau fight lagi guys. Aku tak ready. Thanks. Aku tak ready lagi guys nak fight. Aku jiwa aku lemah gini. It's gotta be the one I had with Joel a year or so ago. It was a dozen. You? Cleared about 20 once. Was a group passing through? Fuck. Oh. Lagi teruk tu. We'll get you a new personal record today. My god. Okay, so sini tak ada apa. Bilik ni memang kosong. Nak ajak kita macam mana kita nak settle orang tu. Hai, ada nak pergi mana ni? Oh, atas ni. Sorry guys, tak nampak kan. Game ni yang kena. Oh! Dina, this way. More runners. Okay. More runners? Tutup lampu. Check tu. Tak boleh nampak. Tak boleh nampak sangat ni. Oh, tu dia. Okay, slow. Tolong jangan pusing. Alah, tak boleh lah. Tak boleh nak rush sangat. Jangan gerak. Aku nak cerita dulu. Oh, Dina settle dia ni dah. Jangan bagi aku. Sebab aku penat dulu. Oh my god. Savage bodoh. Terkeluar, tercabut habis bawah pinggang dia. Aku nampak dia. Ada lagi dalam tu. Tapi lah, kita masuk belakang. Kita masuk belakang. Maaf. Apa dia? Bunyi kat mana? Oh, kat situ. Jangan kantil bodoh, jangan kantil. Kantil. Cucuk. Weh, aku perlu bodoh. Aku okey. Ha? Huh? Aku perlu bodoh. Weh, aku ngelok macam expert doh. That all of them? Oi, mak tunjuk aku hadit. Yeah. Hang Dina, like it. Nak kena cucuk dengan aku ke? We still gotta get the ones in the supermarket. Aduh. Dia boleh buat aku. Nak terkentut aku. Ambil dulu barang ni. Oh, full eh? Okay. Cek barang dulu. Laci boleh buka tadi kan? Aku nampak. Okay. Simpan dulu nak buka pun. Oh, dia tu. Oh, tadi Dina settle kan? Tadi tu. Okay. Now I get it. Bukan gedit lah guys. Now I get it. Boleh lah dekat bunyi sama kan. Gedit kan. Now I get it. Gaya. Oh, oh sini ke? Babun aku tak nampak. Sorry guys. Jangan keluar zombie. Angkat aku cepat.
There's a hole in the roof over there. Oh, dia sejuk tu. Here. Okay, jangan jangan terlepas eh. Triangle eh. Yeah. Thanks. You're welcome. Look, see? Eh? All right. Let's figure out how to get in there. Okay. You think I'll let you do this on your own? Cik, tu lah. Terlambat lagi, guys. Allah. Ni boleh buka ke? Tak boleh. Tak boleh, guys. So, nampak sangat kita kena menerak. Ai! Oh, dia nak try ke? Tak payahlah. Dah nampak sangat. Tak boleh. Ai ingat angkut sangat ke? Ha, nak kena baling aku, ha? Nak tak maybe we get lucky. Okay lah, sorry lah. Sorry. Marah. Okay, nerak lu, tidur lu. Ay, dia suka aku tengok nerak. Jangan. Don't do this pelangi, you know. Pelangi semua, rainbow. Jangan duk bawa mic kat channel aku, okay? Yang boleh dia mampu. Oh, bapak! Bapak! Kuajak rainbow! Tekan! Kuajak tu, geng rainbow, guys. Mati pun geng rainbow. Ellie? Are you clean? Mati pun. Yeah. Just banged up. Please die of old age and not because you get infected. I really don't want to have to shoot you in the face. Deal. Lagi cool. Satu. Ellie ni mana boleh kena infect? Oh, dia tak abang ni. Dia tak... Oh, Dina tak tahu dia ni. Immune bedah. Bedah! Ha, nak mati dengan aku? Hei. Guys, kau ajar ni, guys. Jom. Assalamualaikum. Kalau tempat-tempat lama ni tak masuk selama 40 hari kena bagi salam, guys. Jin banyak jin. Okay. Oi. Ambil lu. Eh, surat lu. Read. Ma'am, I'm sorry to God for what I did. I wasn't going to hurt you. I didn't want anything from you from your store except for the drugs. Your husband came at me. What choice did I have? My little sister stopped feeling her feet. I need the insulin. Everyone is holding the star. What choice did I have? I hope he survived. I'm sorry. What is this? Kisah apa ni? Insulin. Ni macam orang kena kencing manis. Buah pinggang rosak ni. Kan, guys? Kena cucuk insulin kan? Apa time? Okay, ni nak pergi mana ni? Okay, ni semua jalan mati. Oh, kereta api ni boleh masuk. Okay, try. Hey, I'm officially sesat. Okay, kita kena panjat naik atas lori ni. Faham? Kena lari dulu. Fuck. I know I can make that. Okay. Hop. Yeah. Ui, nampak tu salji keluar, guys. Realistic game ni. This way. Berapa tahun nak develop game ni, guys? Mesti ya. Aku main kat PS4 Pro, okay, guys. So, yeah. Memang tak lag lah kalau main game berat je ni. Oh, aku tak scan dulu. Okay, harap-harap tak ada. Okay, tak ada apa, guys. Clear lah. Apa tu? Alkohol. Maksudnya hey, kita boleh buat med kit. Got some alcohol. Couple of rags. Boleh buat bandage ni. Fix yourself up. Okay. So, kita kena buat craft. Whole. Satu rag, satu alkohol untuk buat 3 med kit. Oh, rare. Okay. So, kita kena to heal. Alright. Ui, tangan memang dia kekal macam tu eh. Ui, yo. Nampak tangan dia, guys. Dia kekal tu. I see spores in there. Mask's on. Got it. Jap. Sabar. Jap. Aku nak tengok lu. Aku makan ubat ni boleh...
Aku dah ambil ubat ni. Oh, aku ada 10 ubat. So nak upgrade ni kena ada dalam paling kuat pun nak upgrade tu. Listen. So kena ada lagi 20 ubat, okay guys. Okay. Thanks for the info. So sebelum kita nak masuk ni, kita loot dulu ada apa? Ah, jadi aku dah cakap dah, mesti ada punya. Peluru. Kita perlu peluru sebab apa? Kita nak survive untuk episod ini. Sebab episod kali ni mesti nampak mengancam teruk sembah hang. Oh, kau. Macam dia. Okay. So ready ya, guys? My God. Tak ready. Remember, I don't want to have to shoot you in the face. Oh, that's so sweet. Aduh. Oi, geli doh. Grafik dah semakin padu. So bila tengok benda ni. These mean they've been here for a while. Keep your eyes peeled for older infected. Yep. Okay. So tengok bilik ni dulu sebelum kita masuk ke kerak ni. I don't know. Ambil alkohol. I think we're above it. Let's get to the ground floor. Okay, kita ambil dulu ni. Kita nak upgrade weapon kita. Confirm saja kita kena upgrade weapon lah. So kena jangan tinggal loot langsung. So kita tengok apa yang kita boleh dapat buka. Laci-laci ni boleh buka? Tak boleh buka. So clear. So kita tengok lah apa kita boleh buat. Tak boleh. Tak ada apa lagi untuk kita craft. So ya, yeah, kita main Minecraft je lah lepas ni. Eh bukan. Kita sambung lah. Main Minecraft apa. Okay. Slide. Oi, ni semua employee of the month eh. Pekerja yang bagus ni. Environment dia macam semakin intense. Ni sports lagi guys. Sebab apa dia pakai topeng. Takut dia ni lah. Kena infected lah kan. Memang aku tahu number. Sekejap. Supermarket. Aku nak read ada apa? Oh bukan. Tak ada apa ni. Tak ada surat lagi. Maksud dia tak ada apa. So kita tak ada apa lagi kot. Kita boleh guna untuk. Aku rasa mesti ada benda. Oh mesti kat surat ni. Okay, you can left the real shit in the safe safe for you. Combo is the date my good boy got employee of the month. Eh, yo Christian, left the real shit. Okay, combo. Okay, combo is the date. Combo is the date. My good boy got employee of the month. Sell those or give them away. That's for your bag, alright? Feel better, Mina. Combo is the date. Employee of the month. Aku nak tengok sikit siapa employee of the month tu. Ah, dia main tarikh pula. Siapa employee of the month? Siapa tu? Semua employee of the month. Awak ada anjing ni? Tonton anjing ni. Ni January, February, March, April, May, June. Aku rasa anjing ni ya? Kan guys? Guys, tolonglah guys, mesti. Okay, kita try combo Julai 7 2001. Julai. Okay. Julai 2013. Kalau Julai 7 lah, 07. Aduh, jap. No. Ah, bodohnya. Okay, sekali lagi. Okay, 7. Okay, dah bunyinya tu. Awak ada gambar anjing kat situ. Okay, 2013. Okay. 13. Oh shit. Oh no. Betul bro. Aku tengok apa ya. Awak gambar anjing ni. Awak the employee of the month.
Ambil bro, ambil semua ada. Kita craft we. Boleh craft ke apa-apa? Oh, tak boleh craft lagi. I don't know man, tak boleh craft lagi tu. Tak apalah, kita simpan. Tapi lawak lah, tu sumpah lawak. Kenapa anjing? Dulu sikit. Okay, let's go. Kita ambil loot dulu. Nak buka laci pun dia pun macam simpan pistol. Bapak detail game ni. Depa all out weh buat game ni guys. The little detail guys. Kita kena pasang tu guys. Easter egg pun banyak kat silap guys. Sebab game ni Naughty Dog boleh ada unsur-unsur daripada Uncharted 4 ke Crash Bandicoot ke kan. Mesti ada dia punya Easter egg kan. Okay, so kita settle je ni. Kita kena masuk ke sini. Okay. Oh, apa jatuh? Mampus kita. Oh, sakit. Yang ui, nasib baik tak tercucuk bodoh. No! Tembaklah. Buruk. Ui. Aku tak boleh guys. Aku tetap tak nafas bro, tak aku gentle sini guys. Shh. Oh. Here we go. Keep it extra. Aduh, berapa ekor aduh. Oh, buka sebab ramai pula. Oh, dia pun buta. So, buka lampu tak ada apa. Allahuakbar, awak bunyi teruk sangat. Awak bunyi teruk sangat. Ada ke? Aduh. Seorang masuk bilik sana. Eh, Seth. Nak bunuh Flicker kena ada shift kan? Nak bunuh Flicker kena ada shift weh. Seth, aku kena. Dia buat apa? Jap, aku nak learn ni sebab apa? Makan ubat. Okay. So bila aku tekan stand. Ah, nampak jelas sikit. Apprentice. Aku nak tembak tapi tak berani pula. Aku takut tak kena bodoh. Mampu lah aku. Mak aku tak reti tu. Aku spoil. I'm dead. Help me, Dina! Oh, nasib baik. These blind motherfuckers make my skin crawl. Let's make sure the rest of the building's cleared out. Weh, aku tak tahu lah boleh stealth ke? Aku tak tahu boleh stealth attack ke tak, tapi macam kita baziap juga. Aduh, pula. Tapi nasib baik kita berjaya. Okay, tak ada mati lagi guys. Maksudnya kita kekalkan zero death lagi. Tak tahu lah kan. Aku rasa game ni tak zero death ni guys. Banyak kali mati kot ni aku rasa nanti ni. Dina boleh tengok lambat. Pasal apa zombie tu asyik nak kena aim aku juga. Ha? Awak Dina tu tak nampak macam manusia ke? Sorry lah, muka dia buruk apa. Aduh, patut buat shift dah aku. Aduh, puki peluru rifle tu. Dah lah, tak ada aim. Tak ada aim assist tau ke. Yalah, aku ala boleh aku nak headshot lah sekok-sekok. Kena headshot sekok. Hello? I'll make you a present. I'll take a present.
Apa topeng? Topeng guys, COVID-19 guys. What is this? Here. Molotov. Thanks. Molotov, okay guys. Okay. Jangan minum ke. Careful with that. I'm a pro. Yeah, I'm a pro, huh? Yeah. Okay, so kita craft. Oh, kena ada ni. Kena ada kain, okay? Apa abang tak panggil tu? Apa panggil tu? Bandage ya? Bukan. Cloth. Ambil tu. Okay. Oh, boleh craft macam tu je. Alright. Ai, perlu molotov ni. Duh, nampak 4 lebih ni. Aduh, pula rifle aku. Okay, so kita dah macam boleh pergi ke depan dah. Tengok ada orang tak? Adalah ada ekor macam tu. Belah kiri pun ada seekor. Harap-harap bukan runner tau. Tutup dalam lampu. Runners pun dah. Runners. Dengan clicker. Elok sini pun dah. Diamlah dia. Diamlah. Kita Luna. Apa bunyi? Apa bunyi kuat sangat ni? Okay. Aku nak settle dia ni boleh tak? Lika ke depan aku ni? Bap. Janganlah. Ya Allah, klik J-pop punya suara macam buat aku rasa kantui ni tau. Ah. Okay. Relax. Oh, okay. Oh, kita boleh. Alright, aku tahu dah. Kita baling situ. Nanti kita baling molotov. Clicker semua pergi sana, kita baling molotov. Kan? Okay. Nice. Pergi. Jangan tersekat blok kat situ. Aduh, tak puas. Guys, tak puas. Kita cari. Aduh, kena. Di sini, guys. Pergi tu. Panik guys. Aku panik. Mampus lah. Jadilah guys. Berat tak jadi apa away guys. Serius guys. Yang setback jadilah apa something tak tahu. Nope. Dua molotov juga lah aku settle. Tak apalah. Daripada. You know what? I'm impressed with us. Ah, kena settle dulu pun boleh. Okay. Okay, kita kena buka ni dulu guys. Tak apalah guys. Cincai lah. Aku dah tak boleh buat apa. I won't budge. Okay, here's what we're gonna do. You're just gonna hurl me up through that hole in the roof. Hah? Lubang mana? Okay. Nak ingat aku kuat sangat lah. Oh, sini ke? It's a cable. Help me out. Okay. Bawa belah sana. Oh, okay. Aku ingat aku belah sana. Dia tak keluar je. Lambat betul lah. Batin tiga segi nak keluar. Here we go. Nice lah. That should hold us. So, aku nak buat apa? Baling. Get over. Nice. Alah. Boleh ke tahan gila? Okay, that's good. Here we go. Duh, nampak aku jatuh bang ni. Dia punya try tak jatuh. Try aku jatuh. Confirm cliche game ni.
Aku pula. Careful when you get up here. Allah, aku buat apa bongok? Macam mana nak pergi laju? Confirm aku jatuh. Tak, tak jatuh lagi. Kena ambil kata diri tak payah kot. Over here. Boleh ke? Allahuakbar. Lincin pula. Wih, darah. Storm's really picked up. Oh, tempat tadi kita mula. Wih, dah tebal tu. Hujan dah tebal. Kuda ni boleh tahan. Wih, dia kata. Wih, dia buang salji kat kaki dia. Comel gila. Let's go, guys. Wih, sejuk. Wih, aku boleh bayang. Wih, sekarang ni bilik aku pun ada aircon. Tapi pun sejuk nak mampu ya. Ni terbayang, tak terbayang. Hey, how far away are we? Tak nampak weh. Dia pakai apa tu? Hoodie. Weh sakit weh. Dia punya sejuk tu sakit kat muka apa kan. Aku biasa basah guys. We won't make it. We're almost there. Aku biasa pergi Korea. Tadi salji apa. Berdih benda yang amat. I know. Keep going. Kuda ni pun sejuk weh. Kesian. Dina pergi mana pula? Allah, Dina pergi mana pula? Hilang dah. Part ni yang dia kena colek tu kan guys? Ellie, thank God. Come on, this way. Jangan pergi depan, jangan. Just trust me. Jumpa pun. Get inside. Bawa asa sekali dengan kuda. Sian kuda ni sejuk tu. Kuda ni kan, dia tidur kan dia diri je. Good girl, good guy. Nice. You been here? Rode by it. Okay. Never came inside. Alright, let's make sure it's clear. Nampak tu guys, grafik dia. Oh my god, kuda ni pun boleh nampak dah salji dia cahaya. So nampak macam shiny lah. Oh, buku kah? Oh, buku. Down girl, down. Okay. Bilik ni macam tak ada infektor tapi takut juga lah. Tak boleh nak selesa sangat. Dah tak ada apa untuk di-loot. Tapi someone's locked this place up. There's something back there. I think I see a bed. I think we got a squatter. You see another way in? Ada katil. Aduh, ada another way in. How do I get to the other side? Serious? Oh, now I get it. Ah, yeah. All right, that works. All right. What's going on here? Okay, buka dulu kunci. So, ya, pergi lompat kat tingkat yang sebab. Awak kena buka pintu elok lah tu. Are you sure? Ambil dulu. Yeah, nobody else would tinker with this shit. Okay. But why would he hide it from me? Okay, lampu tadi aku kelip-kelip. So aku dah goncang dah guys. So kita kena main sini lah. What is that? Lantai lu? Eugene Linden 00031 tempat. Definitely Eugene's place. Flip. He was a firefly? Dia firefly? He served with Tommy. Oh, he's so weird. Oh, Tommy dulu firefly. I have no idea. Yeah. They got into some real dark shit. Like what? Okay. He said he blew up a checkpoint at Denver QZ. Killed 3 soldiers. So, sini tak ada apa-apa. And 2 civilians. Jesus.
He also told me that he and Tommy slow tortured some big Fedra general. I don't know. I don't buy Tommy doing that. No. He could do worse. What do you mean? He and Joel did a lot to survive after the outbreak. Oh yeah. CEO pot trading card. Alright. So, ay, lampu dah kelip lah. Bateri dah lah. Hello, bateri okay? Hello, bateri. Jangan bateri kontrol aku hilang dah, guys. Nanti kalau bateri kontrol aku hilang, macam mana aku nak main, guys? Tengah fight dengan zombie, nah, duk buat mati. Iaitu aku mati, kontrol mati, semua orang mati. Mampu, eh? Okay, ambil dulu buku jurnal ni. Oh my god. It's Tommy and Eugene. Oh, Tommy and Eugene. They look like babies here. Hush, kau. Simpan lu. Oi, motherboard lu. Nak buat PC gaming ke, bro? Lights. Heaters. There's gotta be a generator around here somewhere. Tempat letak RAM, guys. Aku nampak, guys. Oh, sini. Ni apa? Surat daripada Eugene. Mari kita baca. Eugene, I'm begging you to come here. Home. The fireflies want to save the world. I say let them. Fireflies. Oh, so let them go after the misery politics. Let them develop a vaccine to save mankind. Maybe one day we'll live to see the fruits of their fantasies. Until then, I have to put our daughter first. The firefly will be fine without you. Your daughter won't. She keeps asking me when you coming home. I can't lie to her anymore. I miss you, but I don't know how much more of this I can take. Come home, please. We love you, Charlie. Okay, ni surat pada Charlie ke pada siapa ni? Siapa tu tadi? Eugene. Untuk Eugene. So, flip. Ada apa belakang? Ui, gambar! Gambar Eugene dengan family dengan anak dia. Okay. Alright. So, dia pun nak selamat anak dia juga, guys. So, kena utamakan anak kita lah, guys. Ah, apalah. Tak utamakan anak kita. You a monster ni? Found the generator. Hey, found the generator. So, kita baiki dulu. Kita nak buat apa? Kita nak on apa? Okay, that's mantap, mantra. That's better. Oh, wow. So, impressive workbench, Eugene. Tak cantik ke, guys? Kita buat BC sini. I bet you could mod your gun with this gear. I want to mod my gun. I want to mod handgun ke? Handgun lah sekarang sebab kita perlu pistol banyak. Inspect dulu. So what we gonna upgrade about this? Yeah, we zoom sikit. Tengok detail dia, guys. My god. Okay, this is panic. Okay, the freaking gun is beautiful. So kita upgrade. That's animation, bro. Fire rate. Recoil. Test apa? To reduce weapon recoil. Recoil penting ke? Fire power. Stability. Bro, stability aku tak ni. Fire rate lu lah kan? Guys. Kan recoil? Accuracy tambah 20. Accuracy tambah 25%. Recoil tolak 35%. Baik, banyak, baik. Dia tolak recoil. So, recoil dia reduce. So accuracy, tapi accuracy dia kurangkan. Try lah. Tak letak apa tu? Tinkerer. Okay, pasang tu. Okay. Dah tambah depan, yeah, guys. This will work. Okay, capacity. So require dah tambah, capacity dah tambah. So weapon yang satu lagi, scope 6 tak ada. So, kita ada tambah untuk kita upgrade untuk pistol, okay, guys? Alright. Aku dengar something, guys. Oh, hello. Hello. Ellie, look at the floor. What? Down there. Ada cahaya, guys. You see a way down? Huh? Not here. Not here. Oh, saya rasa jalan ke bawah tanah kan? Jalan lu.
Tak boleh. Okay. Okay, this and that. Setakat situ saja The Last of Us 2 Part 2. Jadi kalau hangpa suka video ni, hangpa jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. Ya, macam biasa. So kalau hangpa nak tengok part yang itu episode 3 atau part 3 pada aku, jangan lupa like 3,000 like untuk aku sambung episode series Last of Us ni. So ya, aku memang hargai apa siapa yang layan episode 2 sampai habis. So aku harap apa kekalkan apa punya kesetiaan untuk nak tengok aku punya video series ni yang aku buat untuk The Last of Us ni. So yeah, aku harap kita jumpa di episode selanjutnya. Yeah, and I see you in the next video. Bye.